So, ini dia Singkawang di waktu malam. Ada banyak lagi kedai makan lah. Boleh pergi. Ini dia Singkawang. Pukul 8.46 di Singkawang. Inilah suasana malam Singkawang. Jalan saja kita mesti jiwa kental bila driving di Indonesia, kita mesti jiwa kental. Ayam bejo juga. Kita jalan je tadi. Ni lampu hijau. Sekarang memang hijau. Lah. Buah-buah ha? Jual buah-buah ni. Makanan ni. Ya. Oh. Street macam street food tu. Banana. Oh, boleh jalan-jalan macam dekat Thailand tu pasal malam. Masjid depan sana. Au. Main. Mami. Aming coffee. Ada banyak coffee ya. Memang lah benda. Ni street food vendor. Tepi-tepi ni. Bebek. Bebek. Ha? Bebek tu apa? Kambing. Itik ah. Oh, itik bebek. Mana bebek? Hey, bebek. Bebek. Kuek. Bebek tai. Bebek tai. Baby, ni dia bulatan depan ni yang bina ni. Tak apa, lurus. Oh, tak boleh. One way. Tu yang depan tu. Tu. Ha. Yang tu yang dia macam dia punya trademark ah. Kalau jalan kat bandar dia. Ni makanan ni Taman Burung. Tapi tak tahu mana nak parking ni. Ni happening ni. Belakangan ni. Wow. Nani. Parkingnya.
kita pusing ah, kita pusing. Manis food semua ni. Oh. Ni yang mantap. Ni ada parking. Parking di kiri ni. Orang. Tahu. Lima orang. Okey, kami berada di Taman Burung. Oh. Ada macam-macam di sini. Jom kita tengok. Sini main ayam. Ni jom, kita naik ni, kita naik kala tu, kala-kala. Main ayam, kita naik kala ni. Nanti jalan dulu. Jom. Dalam ayam, ayam. Katakan, katakan. Wah, banyak ini. Ini dia.
Singkawang. Oh, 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 oh
Ini dia odong-odong dan endusted. Okey, 10,000 seorang. Naila Mayam dah masuk dalam sudah. Mayam. Kakak. Dengan geng-geng Kalimantan. Naila. Naila naik atas. Mariam naik atas juga. Oh, aktif doang ini. Sorry yo. Tu main sini. Kala-kala lain. Ha? So belakang ni ada toilet. And then depan sini ada rumah hantu. Cun betul. Sekejap, jadi ambil gambar rumah hantu dulu. Sini. Tuh tuh. Ini pegang tangan. Boleh duduk-duduk lepak-lepak sini. Empat. Okey. Wah, ramai yang kala-kala. Suka kala-kala. Eh, ada kawan. Mana Akid? Ha. Dah. Dah, jom kakak dah, jom. Dah, jom. Jom. Okey. Ada lubang dekat sini. So, saya jalan-jalan pergi ke I Love Singkawang. Tulis sana. Let's go. Oh, banyak motosikal. Banyak kopitiam sini. Ni Shan Q kopitiam. Kamu ke Wusen dengan I Love Singkawang simbol di sana. Wah, susah saya buat parking tadi. Okay. Oh, ini ada pintu gerbang atas sini. Wah, ramai orang. Chinese, Tionghoa. Ada sini. Oh, ini dia.
Wah. Cantik. Ada sungai sini. Wah. Selamat datang kawasan pasar Hong Kong. Oh, ni pasar Hong Kong di sini. And then cuisine kopitiam di sini. Oh, I love Singkawang. Singkawang hebat. Apalagi dia tulis atas sana. I love Singkawang. Ah. Okay. Jom. Wah. Esok lusa kita makan di sini. We'll see how. Sekarang kita mau pergi jalan ke seberang sini untuk ambil gambar dan video. Ini dia. Wah, kopi dia mengusen. I love Singkawang. Di sini dia punya apa ni? Topekong sini yang popular, bulatan Singkawang. Pusat kota Singkawang, bumi raya. Oh, look at this. Wah. Ni kopitiam Hussein. Target makan nanti. Salah satu tempat target. Ini ya. Ni pasar Hong Kong ini. Pasar Hong Kong. Nice. Haha. Oh, siap pada LCD TV sana. Project TV besar. Okey. Ini dia. Pada di Singkawang. Huru-hara jalan dia. Eh, ada jual street food. Wah. Okey, settle sudah jalan-jalan. Jom kita balik hotel, ngantuk sudah. Okey. Kita balik. Ini dia suasana malam di Singkawang. Dah malam. Ya, dah malam sangat dah. No, my sweet. Oh, nak mandi. Boleh jalan ke sini? Tak boleh. Corner cafe. Okay. Ah, terpulih parkir hotel situ tulisnya. Okay, jom. Little Asia di sini. Kakak, ini. Kita jalan depan sini. Wah. Okay. Hotel sudah. Jom kita balik hotel. Masuk bilik sudah. Oh, saya suka corak ini. Corak lokal Kalimantan. Okay. Ini dia. Singkawang at night hotel di Swiss Berlin. Ni tu tengok kartun ni, dua orang ni. Jom kita tengok view luar. Wow. So this is. Ada orang lepak ke kat swimming pool? Ada orang lepak. Tak ada. Ketiga. Tapi ada pasang lampu. Oh,